penjenayah bertindak menggunakan alat pemadam api ketika melakukan samun ke atas sebuah kedai sebenarnya di Gua Cempedak Yan Kedah pada Khamis lalu. Dalam rakaman CCTV yang tular, kelihatan dua lelaki meluru masuk ke dalam premis dengan salah seorang daripada mereka terus menyembur dua jurujual wanita yang berada dalam premis dengan alat pemadam api. Seorang lagi penjenayah melarikan sejumlah wang tunai dari mesin wang di kaunter bayaran. Ketua Polis Daerah Yan Deputi Superintendent Shahnaz Akhtar Haji berkata, berdasarkan laporan, kejadian berlaku sekitar jam 7.25 minit malam ketika dua jurujual wanita itu berada di dalam kedai. Akibat dari kejadian itu, pemilik kedai mengalami kerugian sebanyak RM2,800 selepas peti mesin wang kedai dilarikan oleh dua suspek terbabit. Setakat ini tiada kecederaan dilaporkan melibatkan mangsa dan usaha mengesan suspek sedang giat dijalankan dan kes disiasat mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan.